Alright, Assalamualaikum, selamat petang. So alright, so macam biasalah hari Ahad, hari hujung minggu kita buat sedikit makan outlook. Lepas tu kita nak buat refreshment sikit lah. So untuk mungkin bagi yang baru masuk, yang baru join itu hari kan. So kita akan go through apa itu RSI Weekly, breakout stock, dan kita akan pergi cara untuk intraday dan BTST jugalah. So yang mana yang dah familiar tu just dengar balik, jangan terasa bosan. So try refresh balik ilmu yang dah ada tu. So right, so kita start dengan kita punya market outlook. So kita tengok weekly, macam biasa kita tengok weekly sebab kita nak tahu direction dalam time frame yang lebih besar. So untuk KSCI ni apa yang kita boleh expect next week? So saya jangkakan dia akan buat pullback lah. So pullback tak lengkap kalau dia tak turun ke arah Fibo lah. So pullback tak lengkap kalau dia tak turun ke arah Fibo. So saya expect minggu depan kalau naik pun sekadar untuk intraday punya game saja. So dari segi teknikal yang saya nampak, berkemungkinan besar dia akan test Fibo lah. Sebelum ni pun dia dah berlakunya divergence. Dekat sini divergence. Dekat sini ada hidden boleh divergence which is price pun dah pergi ke maksimum lah. Maksimum tu ialah dah sampai pun dekat previous punya high. So dia dah sampai dekat high dia akan pull back. So itu konsep divergence lah. So untuk dia meneruskan kenaikan dia kena pull back dan dia kena buat high low dulu. So yang buat high low untuk teruskan uptrend tu lah. So saham kena faham lah, saham dia tak gerak terus naik je macam tu, tidak. So saham bergerak dalam bentuk zigzag, higher low, higher high, another higher low dan higher high. So kita expect untuk KSCI ni dekat sini ni dia akan buat another higher low lah. Right, ini untuk kita punya KSCI. So kita punya small cap lah. Small cap kita last week the closing doji. So doji a bit doji, tapi saya expect dia akan tetap naik sebab stock operator ni sekarang kita dah nampak lah game dia dah start. Game dah start which is diorang dah start main goreng-goreng stock operator ni lah. Macam Emiko, banyaklah stock sampingan yang lain yang kecil-kecil, Palo kan, dia naik, dia goreng dan dia jatuh balik. So stock yang tengah dalam kejatuhan tu possibility nak digoreng ada. Tapi sedikit high risk lah bila bermain dengan structure low. Yang kita paling mudah kita nak swing, kita cari structure yang uptrend lah. Kalau low ni kita looking for intraday saja. Alright, so small cap yang saya expect dia akan naik. Kuat dia nak naik. Kalau kita belajar pasal tentang resisten pada RSI itu sendiri, kita boleh katakan ini adalah point tertinggi resisten yang sebelumnya. So ini resisten. Sebelum ni pun dia dah pernah sampai point yang sama dekat sini. Resisten juga dekat sini dan dia dah complete high high. So resisten bertemu resisten bermaksud sudah complete high high lah. So yang ini ni perjalanan dia masih jauh lagi. Dia sekadar dia dah break pun previous punya RSI lah. Alright, so ini untuk small cap. Alright, so sektor apa kita nak pantau next week? So sektor yang kita Allah Akbar. So sektor yang kita nak pantau next, okay, tak apa. Alright, sektor yang kita nak pantau next week, yang paling utama sekarang ni kita nampak adalah teknologi lah. Teknologi in term of structure, weekly tu sendiri kita nampak dia dah break. Dia dah break previous punya candle which is ini adalah higher low yang sebelumnya. Dia dah break dan berkemungkinan besar dia nak teruskan kenaikan tu adalah lebih tinggi lah. So paling minimum dia akan pergi sampai sini. So ini adalah point yang paling minimum. So ini point yang paling minimum. Zone yang paling minimum dia akan naik. Kalau dia kuat, dia akan terus pergi sampai atas sini. So 2 ke 3 minggu insyaAllah lah untuk teknologi okey. So teknologi kita masuklah kita punya watchlist untuk cari stok-stok yang mana sekarang berada pada high low. Yang mana berada pada high low, belum ada high high. So boleh pantau. So teknologi banyak saya nampak. Banyak yang cantik-cantik lah macam Emulus tu, coming soon saya rasa lah. Lepas tu banyaklah stok teknologi yang sedang aktif sekarang ni. So right, so next industrial product.
So apa yang you all nampak dengan industrial product ni so dia dah sampai dah dekat equal height dia dan dia ada rejection dekat equal height dia. Ini kan dia tengah sideway kan. So dia tengah ranging di sini dan dia berhenti dekat harga situlah. Kenapa dia berhenti? Sebab dia dah jumpa equal height yang sebelumnya. So untuk industrial product ni yang mana stok tengah ada higher high ataupun you all tengah ride stok tu berada pada higher high, get ready for TP dahululah. Yang mana belum masih berada pada higher low, insyaAllah monitor for breakout lah. Kalau dia berjaya breakout minggu depan, insyaAllah dia akan teruskan kenaikan ke atas. Kita kuat kuat nampak industrial product ni sebab apa? Dia mampu stay dekat harga resistant. Jatuh macam mana dia mampu stay balik. Buyer still counter balik seller itu dan dia closing pada paras resistant lah. So insyaAllah apa yang saya jangkakan dia boleh breakout lah. So pergerakan dia tu pun masih jauh lagi dia boleh pergi So right. So pantau consumer. Consumer cantik So consumer cantik, teruskan pantau sebab catalyst dekat global pun tengah baik lah untuk consumer ni Dan transportation. So transportation ada nampak sedikit kelemahan So mungkin minggu depan dia akan buat sedikit penurunan dahululah sebelum untuk terus naik Sebab apa? Harga dah sampai dekat resistant tapi dia closing dengan bear lah dekat weekly tu sendiri So harga dah sampai dekat resistant dan dia closing bear So bila closing bear ni momentum melemah lah yang kita nak dia closing dengan bull, insyaAllah boleh breakout So transportation kita elakkan dulu untuk next week. Tapi untuk FIFO tak ada hal So healthcare, healthcare ni kita tolak tepi dulu So case tinggi macam mana pun dia tetap macam tu. Dia sentiasa buat low So healthcare kita tolak tepi dulu. Dan construction dengan property macam biasa property ada nampak sedikit baik daripada construction lah tapi stok ni kalau you all nampak baru bermulanya uptrend which is baru start buat reversal baru orang kata dah selesai dia punya double top ataupun W dekat sini then dia buat another high low then you all boleh swing lah swing dia kita target ni lama sikit lah, mid ke long term So stock construction dengan property adalah stock recovery lah which is insyaAllah tahun depan dia agak baik tapi kalau you all dah beli dari sekarang, kalau yang mana nak kejar ROI insyaAllah lah untuk construction dan property. So next kita punya energy so energy kita tak berapa baik so dia reverse dekat Fibo line sini lah, which is nampak kuat yang dia akan turun ke bawah lah. Energy dia belum sampai masa dia lagi mungkin dia nak buat new low sebab 2 minggu ni dia test tak lepas test tak lepas, last closing bear tapi candle weekly yang latest ni kita nampak dia adalah bear signal lah, which is nak ke bawah itu lebih tinggi monitor sekiranya harga tak melepasi half body candle ni insyaAllah lah So untuk plantation pun sama plantation ni kita bagi dia completekan pullback dulu so kita target sekitar sini dulu, bagi dia complete pullback dulu dan baru kita cari entry untuk swing lah. So untuk finance pun sama berkemungkinan besar dia akan ranging so dia akan bermain pada fasa dia so atas bawah equal high equal low so itu untuk finance lah. So utilities ni agak nampak menarik sikit so saya jangkakan minggu depan 943 insyaAllah lah sebab utilities ni dia dah lama sangat dia accumulate sekarang ni dia dah break, dia mesti cari previous punya high. So previous punya high adalah dekat sini so pantau untuk utilities lah. So utility ni lebih kepada see money take money lah nak swing lama itu tidak sesuai. Kalau setakat 1-2 hari okey Cikgu, utilities ni apa contoh dia? Air Puncak, SAJ Rahil. Berkaitan utilities lah. Pada apa macam air ni? Syarikat air tu ke apa? Betul.
Okey, okey. Pergi je dekat investing.com sini. Utilities. Alright, lepas tu pergi dekat komponen. So adalah stok-stok dia So ini antara stok-stok dia lah, Eden, Gas Malaysia, Malakoff. Ini stok-stok under utilities. So boleh carilah daripada sini Oh, Run Hill semua tu. Okay. Alright Cikgu. Alright. So next Telekom. Telekom tak berapa nice lah dia punya closing Mungkin dia minggu depan dia masih lagi tested RBS itu sendiri So RBS dekat mana tu line merah dia So line merah nampak So line merah itu adalah RBS. Berkemungkinan dia akan retest lagi So biasanya dia nak buat stopping volume ni dia perlukan 3 ke 4 candle lah lebih kurang So last read ni dia tak ada apa sangat So itu saja So untuk next week saya recall balik KLCI berkemungkinan besar dia akan pullback lah dia akan completekan dia punya pullback tu. Small cap okey pantau stok-stok yang small cap insyaAllah. Dan sektor, potential sektor untuk next week adalah teknologi. So industrial product kita monitor for breakout lah So consumer okey, construction property macam biasa midterm. Utilities, see money, take money plantation, monitor for rebound lah. Banyak sektor-sektor plantation ni sedang menarik lah. Maksud saya sedang menarik tu dia sedang buat high low Cuba tengok nanti Sarawak plan apa semua tu. Alright, so dah dapat so saya sharing sedikit ni expert punya saya tak expert diorang yang expert ni diorang dah study KLCI itu sendiri. Diorang kata kemungkinan besar akan berlakunya consolidation lah. So bila dikatakan consolidation tu adalah ranging lah so dia dalam fasa nak buat equal height to equal low. So diorang punya target so ini adalah range yang paling tight which is 175 185 so kalau kita tengok KSI kita memang 175 185 adalah area-area pullback lah. Lepas tu saya nak share sikit so sektor-sektor yang berkaitan dengan renewable energy ni boleh start fokus so mungkin mungkin boleh simpan dia dalam 2 ke 3 bulan baru ada hasil yang menarik lah. Banyak stok dia yang especially kita nampak CY Park dia sedang orang kata membuat reversal so dia sedang nak keluar daripada bearish punya trend. So dia nak pergi ke bullish trend lah. So cantik. Dan lastly ini tak ada apa. Alright. So itu saja untuk market outlook. Ada apa-apa soalan? Sebelum saya pergi ke kelas refreshment. Cikgu, komen pasal yang dah September yang Cikgu Hasbi ada share September bearish September. Saya pun tak tahu nak komen apa Kita tengok kita punya technical sendiri dia pullback kan. Itu biasalah rumus kan. So kita lebih kepada tengok technical je sebab kita buy pun still on technical lah kan, betul. Okey. Tak ada apa nak dirisaukan Di kala market merah ada juga yang hijau. Tapi saya faham lah perasaan bila stok kita merah kan. As long kita ada tight trading plan, kita tahu mana nak exit, mana nak cut loss, then okay je So cari stok waktu-waktu macam ni September ni, cari stok yang opportunity dia tu rendah. Maksudnya contoh macam ni alright. So contoh macam ni so you masuk dekat sini, you punya cut loss you dah nampak sini so you punya TP you nampak jauh lah tapi kalau you masuk tinggi, masuk dekat sini, so you punya cut loss dah jadi lagi besar kan. So try minimize you punya cut loss lah. Kalau stok tu tak ada opportunity, jangan masuk. Kalau ada opportunity, which is kita nampak dia buat flat base ataupun dia buat high low dengan low volume ataupun dia buat stopping volume, dan kita boleh masuk lah. Dapat? Trading plan tu sendiri, risk reward tu kena clearkan di kala waktu September ni Cikgu nak minta cikgu komen sikit on the US punya stock dengan kita punya stock yang affect kita punya stock. So far kalau US ni kita kata Dow Jones lah kan. So kalau Dow Jones ni dia akan memberi impact kepada kita punya KSI lah. So mostly boleh kata dalam 80% dia akan memberi impact kepada stok kita. So then lagi satu ISIC ni sendiri ataupun Nasdaq So Nasdaq so Nasdaq ni dia akan memberi banyak penekanan kepada teknologi stok kita
So dalam Dow Jones ni dia adalah dia punya industri produk, consumer, transportation semua tu. Then stock future tu boleh tengok lah future stock itu biasanya dia akan ikut di DJI dengan isi tu sendirilah, macam US 30, US 500 tu. Because lately Nasdaq pun jatuh kan cikgu. Nasdaq pun sekarang tengah bearish engulfing lah. Tapi sebab harga dah tinggi kan, normally terlalu tinggi pullback lah. So normal pullback so stock ni memang clearly uptrend, belum nampak ada petanda double top ke, petanda reversal tu belum ada So kita nampak kalau kita tarik Fibo ni memang sekadar untuk pullback lah. Betul tak area situ kita nampak dekat sini ada okey betul so situ adalah line ataupun zone di mana dia perlukan pullback lah. Untuk chart tu nampak sihat, dia mesti ada zigzag so zigzag so sama je.